Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cik Amir. Alhamdulillah, lain okey. Moga-moga sampai ke akhir kita punya live. Jadi Zura dan semua, terima kasih. Kita bersama lagi dalam kapsul pesan buat hati. Kita masuk nota yang kedua, bahagian dua, ketika membuka Facebook dan Dan Instagram. Instagram. Okay, so kita berkati kita punya malam insyaAllah dengan Ibu Kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kena dulu juga. Jadi Alhamdulillah, terima kasih semua. Jadi kita punya kapsul ni sekejap je. Dalam 15 minit macam tu. So kita dah sampai ke nota yang kedua. Jadi Azura, sebagai mukadimah, kita nak tahulah kenapa penulis Azura lah masukkan dalam buku pesan buat hati ni bab membuka Facebook dan Instagram. Dan nak tahu nota kali yang kedua ni berkenaan apa Azura? Bismillah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Okey, saya terinspirasi untuk menulis konten mengenai media sosial dalam pesan buat hati ni sebab media sosial memang antara menjadi tumpuan ramai orang dan kita boleh lihat betapa besarnya pengaruh media sosial ni yang boleh beri kesan baik dan buruk pada diri seseorang. Dan dari maksud penyampaian saya dalam pesan buat hati tentang bagaimana diri kita bila memandang yang best saja orang share. Apa persepsi kita, apa tanggapan kita, dan wajarkah untuk kita rasa kehidupan orang lain jauh lebih sempurna sedangkan kita tak tahu pun apa yang Allah menguji diri dia sebenarnya. Bukan kita nak minta atau harap kehidupan orang lain ada jatuh, sedih, susah, bukan. Tapi untuk kita tak menafikan apa-apa berkaitan dengan keadilan Tuhan. Itu dia. Itu yang saya tulis dalam pesan buat hati. Okay. So itu sebagai mukadimah. Jadi bila sebut pasal IG dengan FB ni lah, Zuran, media sosial ni. Jadi bila baca tu, dia bagi kesan pada hati kita. Jadi benda pertama lah, bila kita tengok orang lain macam yang best-best je lah. Jadi bila kita tengok benda macam tu, soalan saya lah, kenapa kita mudah nak bandingkan kita punya hidup ni dengan orang lain? Padahal macam Zura cakap, dia pun ada ujian dia juga. Tapi kita yang dah tahu benda tu, tapi kita masih lagi memilih untuk bandingkan dengan orang yang kita rasa, dia ni senang je. Tapi sebenarnya, dot. Jadi kenapa, soalan saya, kenapa kita mudah membandingkan benda tu? Kalau boleh Zura kongsikan lah. Okey, baik. Faktor yang mendorong kita berfikiran macam kita rasa nak membanding-bandingkan diri kita dengan orang bila ada timbul perasaan cemburu. Perasaan cemburu yang buat kita asyik fikir apa yang Allah belum bagi lagi dekat kita tapi orang lain dah dapat. Dan bila mulut kita terbiasa cakap sesuatu yang merendahkan diri sendiri, sampai jadi sebati dalam mulut kita, kita akan kehilangan kepercayaan diri kita dan boleh jadi kita kerap bersangka buruk. Dan mungkin juga kita nak nampak kehidupan kita lebih jauh menonjol ke hadapan, lebih baik, lebih menyerlah dan kita tak nak orang lain lebih dari kita. Kita tak nak ada sedikit pun kekurangan dari orang lain. Itu yang membuatkan kita rasa tak cukup, rasa tak puas sebab kita tak bersyukur. Itu poin poin yang pertamanya, kita tak bersyukur dengan apa yang kita ada. Itu dia. Okay, so maknanya kita punya hati ni masih lagi something wrong lah bila kita orang cakap bagi orang lebih. Padahal kita ni sebenarnya tanpa sedar, kita ada yang lebih, orang lain kurang. Tapi bila, yalah manusia kan, kita terlupa istilahnya. Jadi bila terlupa tu, macam Zura cakap lah, kita terlintas perkataan cemburu. Jadi balik pada media sosial ni tadi balik Zura. Mana kita tahu, media sosial ni asalnya dia sebagai medium lah, medan untuk kita berkongsi, cerita. Dan kebanyakan orang lah, rata-rata akan share benda yang best-best je.
Tu dia, Faiz Ibrahim pun join kita punya live ni. Penulis bestseller. Betul tu. Terima kasih tuan. Okay. So, sebenarnya tak ramai yang sedia nak kongsi benda-benda yang sisi yang tak best lah. Even saya pun kalau peribadi, saya akan share benda-benda yang motivate diri saya lah. Bagi saya benda positif tu untuk ingatkan diri saya sendiri bahawa tak semua yang saya lalui benda yang tak best. Orang cakap kalau kita lalui satu hari yang buruk, it's a bad day, it's not a bad life. Itu istilah yang biasa kita dengar lah. Tapi nak tahu daripada pandangan Zura lah, kenapa orang lagi memilih untuk kongsi kita yang best-best kat media sosial berbanding kongsi benda yang duka lara, yang tak best lah. Ada juga setengah yang kalau kita tengok kawan-kawan kita, dia share benda-benda, dia ni macam dia seorang ada masalah kongsi kat Facebook, IG kan. Tapi kita pula rasa macam tu kan. Jadi pandangan Zura tentang situasi macam ni, apa dia? Okey, orang yang macam ni, yang dia jarang-jarang bercerita masalah peribadi dia lah di media sosial, yang lebih memilih menggunakan media sosial dia tu untuk menunjukkan kehidupan dia yang indah-indah, pengalaman yang best-best kan. Dia akan berfikir berulang kali sebelum share masalah peribadi dia. Sebab bagi dia, masalah peribadi bukan perlu diberikan kebebasan untuk orang luar tahu. Dia orang kata yang penting dia menjaga aib diri dia sendirilah. Kalau kabar bahagia kita, tak semua orang bergembira bila mendengar. Ini kan pula kabar duka kita. Tak semua orang boleh bersimpati dan tolong kita pada waktu tu juga. Jadi sebab juga media sosial bukan tempat yang sesuai dan bukan tempat yang baik untuk kita meratap, bersedih, memanjang, nak luah dengan semua orang. Kan, media sosial boleh menimbulkan lagi fitnah dan menambahkan tekanan kalau kita kerap bercerita dengan orang luar tentang kehidupan kita. Tak ada privacy, macam tak ada privacy. Jadi sebaik-baiknya lah kan, kita bercerita yang baik-baik je lah, yang menggembirakan. Bukan kita nak menunjuk ke atau kita nak cakap hidup kita tak ada masalah, tak. Tapi macam memetik kata Imam Syafi'i, orang yang hebat adalah orang yang memiliki kemampuan menyembunyikan kesusahan sehingga orang lain mengira bahawa ia selalu senang. Orang yang hebat kita tak nampak dia bermasalah kan. Okey. So nak Zura petik kata-kata yang bagi saya mengesankanlah buat penulis sendiri dalam nota 2 ni, kalau boleh kongsikan dengan kita punya pendengar, viewers malam ni. Pilih mana-mana ayat yang mungkin ada deep sikit lah dia punya ayat tu yang boleh Zura kongsikan dengan kami malam ni. Bab ni pun tak panjang ni, pendek ni, nota ni. Okey, saya ambil petikan dari muka surat 170. Jangan kita sangka mereka yang tiap kali berkongsi kisah dan pengalaman yang menyeronokkan bererti tiada sedikit atau sebesar mana pun rintangan yang mereka harus berperang. Disebabkan kita tidak mampu memiliki, janganlah kita meragui dengan doa yang kita hajati. Kurang pandai, kurang berani, kurang tahu atau mahunya mencuba sesuatu, tetapi seakan sudah ketinggalan jauh ke belakang, kita rasakan kehidupan kita bagaikan sampah. Tetapi berbeza pula andaian mereka yang tidak sependapat dengan kita. Mereka mensyukuri terhadap kehidupan kita yang persisnya berlian dan permata meski dalam serba sederhana. Begitulah cara manusia yang di bawah mencemburi di atas, yang di atas mentafsirkan nasib yang lagi baik bila berada di bawah. Sesama manusia, hidup yang mendung yang awan kekadang dimahu, hidup yang berlangitkan cerahnya biru ada pula yang tidak mahu. Ini ilham waktu tulis ni, kalau ingat balik, waktu bila ni? Siang ke malam ke, kat tepi pantai ke, kat bilik ke seorang ke? Tak? Tu 12 malam kat atas, tu lewat pagi lah. Lewat pagi memang masa tu lah idea menulis masuk. Dahsyat. Okey Zura, kita punya sesi capsule ni kita sengaja buat pendek supaya orang mendapatkan buku segera. So sebagai penutup, kesimpulan nota 2. Ketika membuka Facebook dan Instagram, apa yang boleh disimpulkan Zura? Bismillah.
Okey, bismillah. Okey, kita sebagai pengguna media sosial, apa-apa pun bersederhana saja. Jangan kita biarkan media sosial tu menguasai kita. Kita yang kena menjaga, menguasai apa yang kita buat, apa yang kita lakukan lah. Jangan sampai dia merosakkan mental kita, hati kita, itu bahaya. Sebab kita sendiri tahu di mana titik kelemahan kita. Kalau kita rasa macam terganggu dengan sesuatu yang kita tengok dengan apa yang buat kita tak selesa, sebaiknya kita ada baiknya kita mengelakkan diri, menjauhkan diri dulu sementara waktu. Sebab media sosial ni, sebab saya ada dengar satu cerita kan, ada orang tu dia tak boleh langsung tengok orang share ni, dia jadi macam dia rasa cepat sakit hati, sebab dan dia decide untuk tutup dulu media sosial dia. Itu cara dia untuk untuk recharge balik diri dia supaya dia tak terus berada dalam rasa kesakitan lah dengan apa yang dia lihat di media sosial. Apa-apa jangan biar media sosial mengawal kita. Kita yang kena bijak menggunakan dia. Mungkin Zura boleh scroll ke komen-komen. Ada yang bagi salam ke apa tu. Boleh baca sikit sebelum kita tutup. Okey. Okey, Fazira. Waalaikumsalam. Mana nak scroll? Boleh? Boleh tak? Tak boleh. Okay, boleh. Waalaikumsalam Adila. Terima kasih Joy. Kisah hati pun ada tu. Hai, okey. Okay, hai semua. Terima kasih. Okey, Faiz ke? Lepas Zura pakai mask. Okey. Terima kasih semua. Harap dapat manfaat lah pada malam ni. Lagi buku Pesan Buah Hati dah boleh beli dengan Zura belum? Barang itu dah sampai belum? Boleh dah. Saya pun dah update semalam. So siapa yang nak beli dari penulis, nak dapat kad autograf, kad ucapan dan bookmark, boleh DM saya lah. Dan untuk Galeri Emu, special dia dapat potongan harga istimewa kan Encik Amir? Sampai 5 Januari atau boleh cakap sendirilah. Siapa-siapa yang berhampiran dekat Kota Damansara sebelah JPN. Tekan dulu untuk capsule malam ni. Alhamdulillah lain sangat okey. So far so good. Alhamdulillah. Program minggu depan pun okey. Untuk nota 3, hamba yang reda. Nak tahu pasal apa? Tak sabar dapatkan segera. Kita jumpa lagi. Kita tutup kita punya sesi malam ni dengan tasbih kafarah. Subhanallah wa bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.